Program Carnival Community Satu Malaysia adalah landasan terbaik rakyat untuk menyemarakkan lagi semangat perpaduan. Penglibatan pelbagai kaum menjayakan program tersebut boleh menjadi tunjang melahirkan keharmonian dan kesepakatan rakyat mengharungi pelbagai cabaran masa kini. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Jalani Johari, untuk mengekalkan perpaduan yang sering menjadi bahan pertaruhan dengan pelbagai isu memerlukan kefahaman dan sikap toleransi yang tinggi. Pada masa sama, pemimpin di semua peringkat dan fahaman perlu peka dan tidak mengeluarkan kenyataan yang mengguris hati mana-mana pihak. Datuk Jalani merasmikan Carnival Komuniti Satu Malaysia peringkat Negeri Terengganu 2015 di Kampung Seberang Pintasan Dungun. Teks ucapan beliau dibacakan Timbalan Ketua Setiausaha Operasi KKMM Datuk C. Azmi Harun. Melalui program tiga hari itu, pelbagai maklumat dan dasar kerajaan dapat dijelaskan dengan lebih terperinci kepada rakyat tempatan. Antara aktiviti diadakan termasuk gerai Komuniti Satu Malaysia, mini studio Terengganu FM, pertandingan bintang patriotik Satu Malaysia, turut diadakan persembahan pentarama, pertandingan mancing dan sukaneka.